Sindiket ini bergiat aktif dalam pengairan dada berkala berskala besar dengan modus operandi yang amat teliti bagi mengelakkan dikesan oleh pihak polis. Pasaran pengedaran dada bagi sindiket ini adalah di sekitar kawasan Kuala Lumpur dan Selangor. Tindakan yang kami telah ambil, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kuala Lumpur pada 19 Oktober 2021 jam lebih kurang 1:30 petang telah menggerakkan satu operasi terancang dengan melakukan serbuan terhadap 4 lokasi berasingan termasuk 2 premis yang dijadikan stor semata-mata dada dengan hasil seperti berikut. Dalam serbuan pertama yang berlokasi di kawasan tempat letak kereta residensi mewah di Jalan Bukit Pama 2, Kajang, Selangor, pihak JSJN Kuala Lumpur telah berjaya menangkap seorang lelaki warga tempatan yang berumur dalam lingkungan 31 tahun. Dan rampasan yang telah dibuat di dalam satu beg galas yang dibawa oleh lelaki warga tempatan itu adalah termasuk dada jenis metafetamin lebih kurang 1.05 kilo dalam dia itu dalam bentuk satu bungkusan plastik berwarna hijau bertulis Kuan Yin Wang. Kuan Yin Wang is a name of a Chinese tea, right? Chinese tea bag yang mengandungi serbuk dan ketulan kristal disyaki dada metafetamin.